Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة وكما قال صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi diberi kesempatan untuk kita luangkan masa kita untuk kita melaksanakan kewajipan kita solat waktu subuh secara berjemaah. Dan insya-Allah pagi ini kita sambung semula pengajian kita yang berkaitan dengan akidah Sunnah wal Jamaah, pandukan kitab Syarah Al-Barahin oleh Al-Imam As-Sanusi rahimahullah taala. Dan sebelum kita mulakan sama-sama kita buka dulu dengan bacaan kita Al-Fatihah. Ke surat 33, sifat-sifat Allah dan dalil. Matan daripada Imam Sanusi Al-Barahin. Wa yajibu ala kulli mukallafin syar'an an ya'rifa ma yajibu fi haqqi Maulana Jalla wa Azza wa ma yastahilu wa ma yajuzu. Wa kadza yajibu alaihi an ya'rifa mithla dhalika fi haqqi Rasul alaihi wassalatu wassalam. Wajib ala kulli mukallafin, atas setiap mukallaf, syar'an, secara syarak, wajib syar'i, an ya'rifa, untuk dia mengetahui, ma yajibu, apa-apa yang wajib, fi haqqi Maulana Jalla wa Azza, pada Allah Ta'ala, wa ma yastahilu, dan apa-apa yang mustahil, wa ma yajuzu, dan apa-apa yang harus. Wa kadza, dan begitu juga wajib secara syarak, an ya'rifa misal dzalik fi haqqi Rasul alaihi wassalatu wassalam, mengetahui tiga perkara tersebut, iaitu perkara yang wajib, yang mustahil, dan yang harus bagi para rasul. Itu matan ni lah, matan panggil matan Al-Barahin. Syarah, kita baca syarah. Yani annahu yajibu syar'an ala kulli mukallafin wa huwa al-balighu al-aqil an ya'rifa ma dzukira, li'annahu bima'rifati dzalika yakunu mu'minan muhaqqiqan li imanihi ala basiratihi fi dinihi. Maksudnya, sesungguhnya wajib secara syarak atas setiap mukallaf, iaitu orang yang baligh dan berakal, untuk dia mengetahui akan perkara yang disebutkan tadi, iaitu perkara yang wajib, mustahil, dan harus. Kita dah belajar kan apa tu makna wajib, mustahil, harus menurut hukum akal. Kerana sesungguhnya dengan mengetahui perkara yang demikian, maka barulah dia akan menjadi seorang mukmin yang sebenar-benarnya bagi keimanannya, ala basiratihi fi dinihi, dengan pengetahuan yang berasaskan dalil dalam agama.
Jadi di sini dia sebut perkataan syara'an, sebab sebelum ni kan kita dah belajar hukum itu ada 3, hukum syara', hukum akal dan hukum adat. Dan lafaz wajib itu digunakan untuk hukum syara' dan digunakan juga untuk hukum akal. Sebab itu dia beri tanbih di sini, peringatan di sini. Yang pertama itu wajib syara'. Wajib syara' maksudnya seperti mana yang kita belajar sebelum ni, kalau seseorang itu dia laksanakannya maka dia dapat pahala, kalau dia tinggalkannya dia dosa. Sebenarnya solat wajib kita solat lima waktu kan. Jadi kalau kita tak solat, dosa. Kalau kita solat, dapat pahala. Jadi di sini wajib secara syarak untuk dia ma'rifat, atau ya'rifah, ma'rifat al-masdariyah, maksudnya mengetahui. Jadi ada pembahasan tentang adakah ma'rifat dan ilmu itu sama atau berbeza. Menurut jumhur ulama sama, ma'rifat dengan ilmu sama. Ada sebagian ulama kata ada sedikit perbezaan di antara ilmu dan ma'rifat. Macam kita Imam Melayu pun pakai dua perkataan itu dah di Melayu kan. Saya tak tahu, saya tidak arif. Arif itu daripada ma'rifat. Saya tidak tahu, tidak alim, tidak ada ilmu tentang perkara tersebut. Walaupun ada setengah ulama kita beza sikit antara ma'rifat dengan ilmu, panjang pembahasan ini dalam kitab-kitab usul. Okay. Jadi wajib secara syarak mengetahui. Jadi dia di sini dia sebut secara ghalib atau secara kebiasaan ya. Sebab adakah apabila dia tidak mengetahui, dia hanya sekadar berdosa sahaja? Tak semua, cuma kebanyakannya makrifat tentang Allah dan Rasul ni, kebanyakannya kalau tak tahu berdosa. Tetapi ada juga yang kalau dia tak tahu bukan saja berdosa, bahkan kafir. Tak tahu saja kafir. Contoh dia tak tahu Allah itu wujud, bukan saja berdosa, kafir terus. Dia tak tahu yang Allah itu satu, itu kafir. Itu mustahil orang beriman. Dia mengaku dia beriman Islam, tapi dia tak tahu Allah itu wujud, dia tak tahu Allah itu satu. Bukan saja tak beriman saja, tak tahu saja dah kafir. Tak tahu saja dah kafir. Sebab Allah wujud dia tak tahu, Allah satu mesti tak tahu. Habis itu betul dia beriman dia. Yang tu walaupun disebut wajib secara syarak, yang memberi maksud kalau tak buat dosa, tapi ada beberapa perkara yang tak tahu saja sudah pun dihukumi kafir. Tapi dia beritahu di sini secara umum, kebanyakannya dia taklah kafir, kebanyakannya sudah dosa. Contohnya orang tu tak mengetahui bahawa Allah Ta'ala itu maha mengetahui. Dia tak tahu yang Allah itu maha mengetahui. Dia tak tahu saja, bukan dinafikan, dia tak tahu. Maka berdosa. Dia tak tahu Allah Ta'ala maha berkuasa, dia tak tahu. Itu berdosa. Tapi kalau tak tahu Allah itu satu, Allah itu wujud, ini bukan berdosa lagi, ini kafir terus. Sebab mustahil orang beriman tak tahu Allah wujud, Allah satu. So, bila disebut di sini wajib secara syarak, maksudnya kebanyakannya kalau tidak mengetahui perkara tersebut, dia berdosa. Bahkan Imam Sanusi sendiri sebenarnya ada pendapat, bahkan masyhur bagi dia kalau tak tahu semuanya kafir. Bahkan bukan saja tak tahu dan tidak mengetahui dalil dia, kafir. Imam Sanusi agak keras dia dalam lambang. Tapi
dalam kitab dia yang lain, kitab Al-Muqaddimat, dia berbeza dengan apa yang disebutkan di sini lah, kitab-kitab dia yang lain. Dan masyhur ulama-ulama yang datang setelah zaman Imam Sanusi menukilkan bahawa antara ulama yang mengkafirkan orang yang tak mengetahui sifat 20 ni beserta dalilnya kafir, Imam Sanusi dengan Ibn Arabi Al-Maliki. Tapi jumhur ulama kata tak sebagai kafir kecuali kalau dia tak tahu ada beberapa sifat dah Allah wujud, Allah satu, itu bolehkah kafir. Cuma kalau tak tahu sifat 20 ni berdosa, bahkan tak tahu dalilnya juga berdosa. Ini mazhab Asy'ariyah. Bahkan tapi Imam Ghazali agak menyalahi Asy'ariyah, walaupun dia sendiri Asy'ariyah asalnya. Dia kata tak wajib, dia kata sunat. Sebab tak mengetahui dalil itu bukan satu tuntutan. Untuk mengetahui dalil bukan satu tuntutan. Tapi itu pendapat Imam Ghazali. Tapi menyalahi jumhur ulama Asy'ariyah. Sebab hakikat sebenarnya bila Allah kata fa'lam annahu la ilaha illallah, fa'lam itu kan ketahuilah, perintah, satu perintah. Fa'lam fi'il amal, satu perintah. Al-aslu fil amri bermakna wajib, asal pada perintah itu maknanya wajib. Cuma di situ kata Imam Ghazali, iaitu Allah Ta'ala perintah supaya kenali dia, tahu dia, tak tahu dalil. Tak begitu pun tahu Allah dan tahu dalil dia, kan? Tapi para ulama kata tak, banyak ayat, sampai 600 ayat kata Imam Sanusi dalam Syarah Kubra dia, yang Allah Ta'ala suruh kita tahu dalil. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, apakah kamu tidak memerhatikan pada unta bagaimana kami ciptakan? Allah Ta'ala suruh tengok unta dalam Quran. Perlu ke? Dalam Quran ni Allah tak pernah ajar pun cara solat. Allah tak ajar, dan Allah tak bagi tahu pun subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat. Allah tak bagi tahu, Quran tak bagi tahu. Yang lebih tahu hadis Nabi. Tapi dalam Quran suruh kita tengok unta. Maknanya tengok unta dengan selayang mana lagi? Takkan Al-Quran bagi tahu benda yang tak penting. Benda yang penting, rukun Islam yang kedua, semayang pun Quran tak ajar. Maksudnya yang ajar Nabi lah, hadis. Quran tak terangkan kaifiat solat. Tapi Quran suruh tengok unta. Takkanlah sia-sia kan? Lama sepakat bila Allah suruh tengok unta, tengok langit, tengok gunung, tengok alam semesta ni. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin lil albab. Dalam penciptaan langit dan bumi itu dan perubahan siang dan malam ada tanda-tanda, dalil bagi orang yang berakal. Banyak ayat. Sanurihim ayatina fil afaq, kami akan perlihatkan tanda-tanda, bukti, dalil-dalil tentang kewujudan kami di ufuk-ufuk, wa fi anfusihim, dan di dalam diri kamu sendiri, hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, sehingga menjadi jelas bagi kamu Allah itu benar. Dalil. Nabi Ibrahim kan tengok matahari, ini bukan Tuhan tak boleh hilang, sudah timbul je hilang. Tengok bintang, tengok matahari, tengok bulan, dalil. Jadi ulama Asy'ariyah kata tak tahu dalil tentang akidah dosa. Sebab Imam Ghazali kata dalil ini adalah ma dalla 'alal matlub, sesuatu yang menunjukkan kepada apa yang dituntut, ataupun ma dalla 'alal matlub. Dalil ini petunjuk membawa kita kepada perkara yang ditunjukkan. Kalau orang itu sudah pun mengetahui matlubnya, benda yang dituntut, tak perlu dalil juga. Tapi ulama kata tak, orang yang ada akidah tanpa dalil, dia
tidak selamat daripada keraguan. Dan orang yang mengetahui akidah dengan dalil, insya-Allah lebih selamat daripada keraguan. Jadi kalau pakai kaedah ma la yajibul wajib illa bihi fa huwa wajib. Sesuatu kewajiban itu kalau tak sempurna dengan sesuatu yang lain, maka sesuatu yang lain itu wajib juga. Jadi kita dituntutkan beriman, percaya 100%, tak boleh ada sedikit keraguan. Tak boleh ada sedikit keraguan pun dalam akidah. So macam mana kita nak menjaga akidah kita daripada keraguan? Maka tak dapat tidak kita kena tahu dah dalil. Sebab dalil itulah yang akan menguatkan akidah kita. Orang yang murtad misalnya kan, sebab dia murtad, dia kurang meyakini atau tak meyakini apa yang dia pegang. Sebab apa? Tak ada petunjuk, tak ada panduan, dia boleh berubah. Itu pendapat jumhur Asy'ariyah. Sebab itu di sini dia kata wajib. Dalil simple ni, dalil tak susah. Tapi ada dalil apa? Dalil ni ada dua jenis. Satu dalil dipanggil dalil naqli, dalil yang dinukilkan daripada Quran dan hadis. Dan yang kedua dalil akli, akal. Sebelum ni pun saya dah beritahu panjang lah. Dalil naqli ataupun Quran hadis ni dia dalil dari sudut memberitahu saja. Memberitahu. Allah beritahu dia wujud, dia satu, dia esa, tidak ada Tuhan selain dia, dia pencipta langit bumi, dia maha kuasa, dia maha mengetahui. Beritahu. Quran hadis ni dalil dari sudut hanya beritahu. Dan satu lagi dalil akal. Dalil akal untuk makrifat akan perkara yang diberitahu. Seorang manusia akan makrifat dengan akal. Tak ada akal, dia tak boleh makrifat, tak boleh mengetahui. Orang gila kan dia tak ada kemampuan untuk mengetahui, untuk makrifat. Dia kata ala kulli mukallaf, wajib ke atas setiap mukallaf, itu orang yang baligh dan berakal. Bila dia sampai umur baligh itu dia dah mula boleh memahami. Sebab manusia ni tak sama dengan makhluk lain. Dia lahir-lahir dia tak tahu apa, semua mak ayah dia yang uruskan. Sampai umur 7 tahun lebih kurang dia baru dapat tamyiz tu, sifat memayyiz. Sifat tamyiz dipanggil memayyiz. Dan setelah dia berumur seawal 9 tahun ataupun yang terakhir 15 tahun Hijriah, dia dihukum balik. Maksudnya apa? Dia akan menanggung dosa dan pahala sendiri. Sebelum itu mak ayah tanggung. Ketika itu baru diwajibkan. Sebab ketika itu baru dia mampu untuk memahami sesuatu lah dengan betul. Sampailah dia matang. Itu mukallaf. So wajib ke atas mukallaf mengetahui dan akidah beserta dengan dalil. Beserta dengan dalil. Sebab apa? Menurut kajian lah, maknanya kalau seseorang tu dia tak ada dalil, akidah dia terdedah kepada keraguan. Sekiranya datang keraguan kepada akidah dia, boleh jadi dia goyang. Jadi kalau ada dalil, dia tolak semua keraguan tu, insya-Allah. Secara adatnya kita begitu. Sebab kalau orang kan dia mendakwa sesuatu, apa pernah dalam dunia pun, kalau tanya apa bukti, apa dalil, kalau orang tu tak tahu, dia boleh jadi terganggu sekejap kan, tergoyang sekejap dia punya pegangan. Bila dia tanya sesuatu, bagi kita satu perkara, apa dalil, apa bukti? Bila dia tak ada bukti, dia mula melabah. Tapi kalau dia ada bukti, betul, ini bukti dia begini. Di mahkamah pun sama juga kan. Bila nak mendakwa satu perkara, tak ada bukti, tak jadi. Itu benda-benda dunia saja perlu kepada bukti. Ini mahkamah ilahi, ini akhirat pun kalau kita
tapi tak ada bukti, macam mana? Itu antara sebablah kenapa ulama Asy'ariyah mewajibkan kita mengetahui dalil yang berkaitan dengan akidah, terutamanya antara Allah dan Rasul. Cuma tak semua sifat-sifat Allah itu kita perlu tahu dalil dia. Dipilih beberapa sifat yang penting, yang asas. Sifat 20 ni pun sebenarnya asas dulu, dia bukan keseluruhan, dia asas. Nanti saya terangkan macam mana jadi 20. Sebelum ni pun dah terangkan pun. Okey. Wa innama qala ya'rifu wa lam yaqul yajzim. Isyaratan ila anna al-matluba fi aqaid al-iman al-ma'rifah. Wa hiya al-jazmu al-mutabiq an dalil. ولا يكفي فيها التقليد وهو الجزم المطابق في عقائد الإيمان بلا دليل. Jadi hanya saja beliau mengatakan ya'rifu, menggunakan perkataan ya'rifu, iaitu mengetahui, ma'rifat. Walam yaqul yajzim, dia tak bagi tahu di sini jazm ataupun mantap. Isyaratan ila adalah satu isyarah kepada annal matlub fi aqaidil iman al ma'rifah, iaitu dia punya isyarah, dia menunjukkan bahawa yang dituntut dalam agama itu adalah ma'rifat. Iaitu apa makna ma'rifat? Al-jazm al-mutabiq lil waqi' an dalil. Ada 3 rukun ma'rifat. Bila kita sebut makrifat, dia bukan sekadar tahu macam tu saja. Dia kena pengetahuan yang jazm, maksudnya 100%. Pengetahuan kita ni dalam ilmu usul dia bagi 4. Bila orang tu mengetahui sesuatu benda, makrifat sesuatu benda, ada 4 peringkat. Yang pertama 100%. Takkan goyang. Orang datang, orang tolak, orang katakanlah satu dunia tak setuju dengan dia, tak goyang, 100% dia jazm. Itu qat'i lagi. Itu qat'i. Tahap yang kedua dipanggil zon rajih, sangkaan yang kuat. Tapi paling tinggi pun 99%. 99% paling tinggi. Paling rendah 51%. Paling rendah, sangkaan yang kuat. Yang ketiga syak, ragu-ragu, 50-50. Ini mungkin sama. Tidak ada tarjih antara tarafain. Tidak ada tarjih antara dua sudut, sama ke? Ya dengan tidak sama. Kita panggil syak. Ya ke? Ya ke? Tak ke? Yang keempat dipanggil ham, iaitu zon marjuh, sangkaan yang lemah. Sangkaan yang lemah 49 sampai 1. Paling teruk 1. Kosong jahil. Kosong tak ada ilmu, tak tahu apa. So pengetahuan itu bermula daripada ham, sangkaan yang lemah. Naik sikit syak, tidak mula sama kuat antara ya atau tidak. Naik lagi sangkaan yang kuat 51 sampai 99. Last sekali qat'i, jazm atau qat'i 100%. Tak akan goyang. Allah memberitahu kan, zalikal kitab la raiba fihi. La raiba, Allah tak kata la syakka, la miryata pun adalah berat. Tapi Allah mulakan dengan la raiba. Raib ni, raib, syak, miryat hampir sama dalam bahasa Arab. Tapi Allah lebih suka guna raib sebab raib ni sedikit keraguan pun tak ada. Quran ni sedikit keraguan pun tak ada. Betul, kita kena gunakan akal kita untuk mencapai dalil akli tahap la raib fi. Sedikit keraguan pun tak ada dalam Quran, segala isi firman Quran. So makrifat itu pengetahuan dia jazm, qat'i 100%. Kemudian mutabiq lil waqi'. Benda yang kita ketahui itu mestilah bersesuaian dengan
realiti. Agama lain misalnya, dia percaya tak agama dia, Tuhan dia? Percaya 100% qat'i, sampai sanggup bunuh-bunuh kan? Takkan berganjak pendirian. Tapi sayangnya yang diketahui itu adakah bersesuaian dengan realiti atau tidak? Dia tak boleh yakin 100%, tapi apa yang dia yakin itu salah. Tak menepati realiti. Itu tak panggil makrifat, tak panggil ilmu. Itu dia panggil apa? Jahil murakab. Jahil murakab. Dia sangka dia tahu, tapi sebenarnya pengetahuan dia itu salah dan dia tak tahu yang dia salah. Tak apa. Orang Melayu panggil apa? Bodoh sombong. Orang Melayu panggil bodoh sombong. Salah dia panggil jahil murakab. Jahil yang ini berganda ataupun double lah. Bila dia mengetahui sesuatu itu tapi salah, menyalahi realiti, itu namanya jahil, bukan yang berilmu. Lepas tu dia rasa dia betul lah. Dia rasa dia betul. Dah dua jahil lah. Contoh, satu orang kalau kita tanya dia 1 campur 1 berapa? Contoh, dia kata, tak tahu lah, saya tak tahu. Contoh budak 3 tahun tanya, dia tak tahu. So, bila dia tak tahu, mana dia tidak ada ilmu tentang perkara tersebut, tentang realiti 1 campur 1, dia tak tahu. Dia dipanggil jahil basir. Jahil basir. Orang dulu kita tanya 1 campur 1 berapa? Dia kata 2. Betul ke 2? 3 kot. Tak ada 2. Mati pun takkan ubah 2. Ini makrifat. Yang ketiga kita tanya dia 1 campur berapa? Dia kata 1 campur 3. Salah lah 3. 2 lah. Tak ada 3. 2 dah. Baca 3 baca aku. Ini dia panggil jahil murakab. Dia sangka dia ada ilmu tapi dia tak tahu 1 campur 1 3 salah. Mana dia tak ada ilmu tentang 1 campur 1 walaupun dia claim dia tahu itu 3. Lepas tu kita kata salah, dia tak betul. Dia tak tahu yang dia salah. 2 kali jahil, 2 kali tak tahu. Itu jahil murakab. Tak kira dia rasa dia 100%, tapi yang benda yang diketahui mesti menepati realiti. Tak cukup dengan yakin, tapi yang diyakini itu, diketahui itu mesti menepati realiti. Kemudian dalil, terbina dengan sebuah dalil. Kenapa? Macam mana kita nak tahu apa yang kita ketahui itu menepati realiti? 1 campur 1 2 boleh lah, kan senang lah dalil dia. Wujudnya syurga, macam mana nak bukti? Allah itu wujud, macam mana nak buktikan? Allah satu, macam mana nak buktikan? Tuhan satu, macam mana nak buktikan? Macam mana dalil? Namanya Tuhan pasti tunjuk. Itu macam mana nak beritahu? Dan untuk membuktikan bahawa apa yang kita yakini 1% itu bersesuaian dengan realiti, mesti kena ada dalil. Kalau dalil kita boleh tunjuk, okey. Yang kita tak boleh tunjuk, kan? Kita kata Islam wajib percaya malaikat tunjuk. Kalau orang tanya mana malaikat tunjuk, kita tak apa. Apa bukti malaikat tunjuk? Apa dalil malaikat tunjuk? Kita pun bawa Quran, bawa hadis tunjuk. Dia bertanya, itu apa tu? Kita kata, ini Quran tanya, kalam Tuhan kami, kalam Rasul kami, Nabi kami. Yang kita percaya. Macam mana kita tahu itu kalam Tuhan kan? Mentang kau yang tulis. Jadi kami, apa dalil Quran itu kalam Tuhan? Dia kita dalil lagi. Apa dalil itu kata itu Quran itu kalam Tuhan? Semua tanya dalil, bukti, kan? Macam mana kita nak jawab? Ini kita belajar. Bila kita belajar, kita boleh jawab. Tapi tak semestinya kalau orang tu tak tahu dalil, jadi dia goyang, tak semestinya. Sebab orang agama lain yang percaya agama dia pun, dia tak tahu dalil. Kita tanya tentang dia, apa yang dia pegang, apa dia percaya itu dalil, dia pun tak ada beritahu dalil. Tapi itu dia pegang sungguh-sungguh dengan kepercayaan, dia sanggup perang, bunuh-bunuh. Sebab itu makrifat dalam Islam kita tak cukup dengan hanya pegang semua. Betul dia panggil apa? Taklid buta lah. Setelah dia taklid buta.
apa pun, tak ada nak bukti kan. Islam tak ada. Islam ni agama yang benar. Semua apa yang Islam bagi tahu semuanya bersesuaian dengan realiti dan semuanya ada dalil. Bila Allah ciptakan akal kepada manusia, memang Allah Ta'ala beritahu kau gunakanlah akal kau, pasti kau akan temukan jawapan. Apa yang Allah Ta'ala beritahu dalam Quran pasti sesuai dengan akal manusia. Dia yang ciptakan akal, dia yang turunkan wahyu, dia yang beritahu semua benda. Takkan nak bercakap pun. Islam itu Islam bukan ikut-ikut. Islam akal pun dia akan gunakan. Sebab tu banyak orang kafir kalau tuan-tuan rajin baca Quran kan. Dalam Quran Allah akan sebut orang kafir itu wahum qaumun la yaqilun. Mereka itu kaum yang tak ada akal. Bukan tak ada akal, tak menggunakan akal dia. Dia guna akal dia, tapi dia guna untuk benda lain. Dia guna akal untuk ciptakan benda-benda dunia, teknologi, handphone, kamera. Dia guna akal dia. Tapi dia tak tahu maksud utama tujuan Allah gunakan kalau ciptakan akal itu adalah untuk mikirkan tentang kebenaran Islam itu, kebenaran Allah Ta'ala. Itu maksud utama dia akal. Apa gunanya orang yang bijak pandai ada akal tapi di akhirat neraka selama-lamanya? Apa guna? Pandai, genius, akal hebat. Siapa Aristotle? Einstein. Kata dia punya akal melebihi manusia biasa. Berapa persen? Apa guna? Dan di akhirat neraka selama-lamanya. Hebat, dahsyat akal dia, kan? Tapi di akhirat neraka selama-lamanya. Buat apa? Hebat mana? Hebatnya. Biarlah kita ni taklah sepandai mana pun, tapi akal kita dapat buktikan kebenaran Islam, kebenaran akidah kita. Itu tujuan utama bagi akal. Jadi maknanya apabila Quran bagi tahu, maka akal kita pun proses fikir dan kita kata betul benar. Apa yang diberitahu dengan akal memang senari, sinkron, dia takkan beza. Barulah kita mantap, akidah kita kukuh. Barulah dipanggil ma'rifat, iaitu kita mengetahui sesuatu itu 100% dan apa yang kita ketahui itu bersesuaian dengan realiti dan kita terdalil untuk mempertahankan. Kita akan goyang. Bila makrifat dah ada dalam hati kita, baru boleh kita tasdik, baru boleh kita beriman dengan apa yang kita makrifat itu. Takkan kita iman benda yang kita tak tahu. Kita percaya benda yang kita tak tahu. Mana ada orang percaya benda kita tak tahu? Aku percaya. Apa yang percaya? Tak, benda percaya aku tapi percaya. Orang percaya pada benda yang dah dia ketahui. Walaupun boleh jadi orang tu percaya, benarkan benda yang dia tahu juga, tapi tadilah zanni, syak, waham pun boleh. Tapi Islam mesti la raiba fi. Dia kena beriman, membenarkan benda yang betul-betul makrifat. Tanpa makrifat macam mana nak tasdik, macam mana beriman? Sebab tu ramai orang yang tak kukuh dia punya iman dia, tak kuat. Tak semayang kena seksa neraka lah. Kalau betul kan tak semayang. Apa Allah mampu je. Itu dia yakin lah. Ya Allah pun Nabi betul lah, seksa dulu lah. Jadi itu makrifat. Bila sudah ada makrifat baru boleh beriman. Maksudnya barulah iman kita benar. Dan bila kita sudah beriman, dalam hati kita syahadahkan iman kita. Kita ungkapkan. Sebab dalam hati benda tak tahu kan. Macam nak kahwin dia suruh syahadah. Sebab apa? Nak buktikan dalam hati itu ada makrifat, ada iman yang tidak ada syahadah. Orang munafik syahadah tidak. Itu kes lain lah. Itu memang bukan syahadah sebenarnya. Itu orang munafik menipu. Syahadah ni mesti mutabik apa yang dalam hati. Al-iqrar wal-i'tiraf. Iqrar dan pengiktirafan dengan bil lisan, dengan lisan, tapi bersesuaian dengan apa yang dalam hati, baru dipanggil syahadah yang sebenar. Jika dalam hati tak percaya, tak beriman, syahadah itu bohong.
Di dunia boleh tipu orang, tapi akhirat tetap juga kekal dalam neraka selama. So makrifat, iman, tasdik, kemudian syahadah. Basic lah, Islam ini basic. Lepas tu baru semayang sah, puasa sah, zakat sah. Kalau tak ada semayang, semayang pun tak sah, tak terima. Tanpa iman, tak terima semua amalan. Dan iman tak mungkin tanpa makrifat, dan makrifat tak mungkin tanpa belajar. Kenapa belajar? Tuan-tuan dah selesai belajar ni, kita ulang kaji je lah. Wa ila wujubil ma'rifati wa adamil iktifai bittaqlid dhahaba al-jumhur ahli al-ilmi kasyekh Abil Hasan al-Ash'ari wal Qadi Abi Bakar al-Baqillani wa Imam al-Haramain wa hakahu Ibnu Qassar an Malik aidan. Majoriti ulama seperti Imam Abu Hasan al-Ash'ari, Qadi Abu Bakar al-Baqillani, Imam Haramain berpendapat bahawa wajibnya makrifat, tidak cukup taklid. Wajib makrifat, tidak boleh taklid. Hal yang demikian juga diriwayatkan daripada Ibnu Qassar, daripada Imam Malik. Ulama sepakat wajib makrifat, tak cukup taklid. Apa maksud taklid di sini? Taklid ni orang yang dia mengikuti pendapat seseorang tanpa mengetahui dalil. Tanpa mengetahui dalil. Bila orang kata A, dia kata A. Itu dalil, tak tahu. Itu dia panggil taklid. Kalau yang makrifat tadi, dia boleh terangkan dalilnya. Bila orang kata-kata Tuhan kita Allah, ya okey, Tuhan kita Allah. Apa dalil dia? Tapi aku tahu Tuhan aku Allah. Apa nasib dia? Memang dituntut tu, itu yang dituntut kan. Kita beriman kepada Allah, percaya kepada Allah. So bila tanya apa dalil, Allah tu Tuhan, apa dalil Allah tu Tuhan? Tak tahu, dia beriman. Aku nasib dia. Di sini kan tadi mana yang pertama dia tak sebut begitu, yang kedua nanti dia sebut. Ada orang mengatakan kafir, tak tahu dalil kan kafir. Sebab Allah yang mana yang kau percaya? Allah yang mana? Walaupun dia kata dia beriman kepada Allah, Allah yang mana? Allah tu siapa? Sebut Allah saja pas. Orang Yahudi percaya kepada Allah, orang Nasrani percaya kepada Allah. Tapi dia kata Allah ada anak Uzair. Orang Nasrani kata Allah ada anak Isa. Orang Hindu pun sebagian percaya kepada Allah, semua Allah tu Tuhan paling besar. Itu dia ada dewa-dewa dia, yang sembah dewa itu. Dewa itulah yang akan sampaikan ibadah mereka kepada Allah. Itu isu di sini. Apabila seorang tu dia kata dia percaya kepada Allah, tetapi Allah itu dia salah dalam mensifatkan Allah, susah tak sahingannya. Dan dia klaim dia percaya kepada Allah, tapi dia salah mensifatkan Allah. So, maka yang dia dakwa dia beriman kepada Allah itu betul ke salah? Contoh. Tanya, yang kuliah hari Sabtu minggu 3 siapa? Itu Ustaz Isyad. Oh, yang kuru-kuru, handsome, putih-putih, melepak kan? Bukan lah. Hitam lah kau ni. Tengok lah. Kau buat boncet. Mana ada kurus hitam. Itu Ustaz Isyad lain pun. Tak betul. Tahu dia putih-putih. Handsome, kuru-kuru. Mana? Kau tengok lah dalam YouTube tu. Legam gelap sampah. Kalau itu tersalah mensifatkan, so betul ke betul? Tidak salah ulama. Itu ada khilaf dari kalangan ulama. Bila orang percaya kepada Allah, tapi dia tersalah mensifatkan Allah, maka ulama kata okey, macam ni. Ada benda yang kalau dia tersalah mensifatkan Allah, kafir. Ada perkara yang dia tersalah mesti tak sampai dah. Bila orang Yahudi kata Allah tu ada anak, itu kafir.
Itu silap besar. Kristian percaya kepada Allah, tapi dia kata macam-macam lah. Satu kata Nabi Isa itu Allah, satu kata Nabi Isa itu anak Allah, satu kata Nabi Isa itu penjelmaan Allah. Allah menjelma pada jasad Nabi Isa. Macam-macam lah pecahan dia kan. So salah kan betul. Percaya kepada Allah. Imam kata ada benda yang kalau dia, walaupun dia percaya kepada Allah, tapi dia bersifatkan Allah dengan perkara yang menyebabkan dia boleh kafir. Tak diterima iman dia. Tak boleh. Dia kena kenal Allah itu dengan sebenar-benarnya. Allah yang dia beriman itu siapa dia? Yang mana satu? Bukan main aku beriman kepada Allah. Allah yang mana? Tak tahulah aku beriman kepada Allah. Tak cukup. Tak cukup. Sebab tu kan sibuk kan golongan-golongan tu nak menggunakan lafaz Allah di gereja, lafaz Allah. Pasal sebab orang yang penting beriman kepada Allah. Sebab tu bila dia tak tahu dalil, tak kenal Allah sebenarnya, Kristian beriman Allah lah. Yang penting kita beriman kepada Allah lah. Apa salahnya? Apa bezanya? Itu ada. Itu tujuan dia. Nak gunakan lafaz Allah. Sebab kalau kau nak gunakan lafaz Allah, setiap lafaz menunjukkan kepada suatu makna. Al-lafzu madalla 'ala al-ma'na. Lafaz itu menunjukkan satu makna. So Allah yang kau maksudkan, yang kau nak gunakan yang mana satu? Allah yang kau dakwa ada anak itu Isa. Allah yang kau dakwa ada anak Uzair. Alhamdulillah. Sebab setakat ni lafaz Allah tak ada siapa pun boleh guna kecuali Allah. Tapi kalau Abdullah nampak nama Abdullah yang nampak, nama Muhammad nampak. Tapi Allah ada lafaz Allah untuk Allah yang sebenar pun ada, untuk Allah yang lain pun ada. Tak digunakan. Allah ni lafaz tak boleh digunakan untuk selain Allah yang sebenar. Jadi kita tak bagi pakai. Sebab dan orang yang lemah iman dia tak belajar akidah betul, dia dengar Allah saja, dia orang okey juga, dia percaya Allah juga. Apa salahnya? Kalau apa salahnya kan dia tak masuk Islam. Apa salahnya? Kenapa? Kita pula kena pergi masuk agama dia. Dia tak masuk agama dia kan? Sudah sama. Tak. Jadi ulama khilaf di sini maknanya kena tahu dah dalil. Kena tahu Allah yang kau beriman itu siapa dia dan apa dalil dia. Baru selamat iman. Tapi itulah jumhur kata sah iman dia tetapi berdosa. Kecuali dalam beberapa bab macam tadi lah. Kalau dia salah mensifatkan Allah dengan sifat yang menyebabkan dia kufur. Walaupun dia beriman kepada Allah sekalipun, tapi dia salah mensifati Allah dengan perkara yang boleh menyebabkan dia kafir. Tapi kalau dia salah mensifati Allah dalam bab yang dia ada dulu ulama khilaf dalam bab mengkafirkan. Contohnya dia kata Allah di langit, Allah bertempat. Betul ke salah? Dia mensifatkan Allah betul ke salah? Ini panjang pembahasannya. Sebab Quran sebut Quran adalah di langit, di arasyan. Waktu kita tanya Quran sebut juga Allah di bumi. Kenapa kau tak terima Allah di bumi? Ayat yang mengatakan Allah di bumi lebih banyak daripada ayat yang mengatakan Allah di langit. So kenapa kau tolak yang di bumi kami yang di langit? Ataupun ambil dulu. Tak. Ambil dulu. Allah di bumi pun dia, di langit pun dia. Boleh. Okay, kalau yang dalam bab tu kafir ke tak? Ini ada khilaf. Sebab itulah ulama Asy'ariyah disusun sifat 20 ni supaya kita betul-betul kenal Allah dengan sifat yang sebenar. Bab yang macam tadi itu jangan jadikan dia sebagai suatu asas untuk kita beriman kepada Allah. Benda khilaf, memang khilaf. Memang ada orang kata Allah langit. Dia kata tak boleh. Quran kata tadi bukan kata di langit ni, di bumi. Di bumi pun banyak lagi. Allah Taala sebut Allah di bumi banyak. Habis kenapa kau tolak yang di bumi ambil di langit? Kenapa tak ambil dulu?
Kan? Kalau Allah boleh berada di langit, boleh tak berada di bumi? Kalau Allah boleh berada di arasy, boleh tak berada di bumi? Arasy makhluk, bumi makhluk. Langit makhluk, bumi makhluk. Boleh tak? Itu yang dibahas. Di dalam bab ni pada nantilah pembahasan. Nak beritahu tujuan dia, kenapa ulama mewajibkan kita belajar akidah dengan dalil-dalil yang qat'i, yang pasti, supaya kita betul-betul iman kita memang yang Allah kehendaki. Dalam bab iman, dalam bab sembahyang kan ulama fiqh terangkan sembahyang tu sampai sesempurna yang mungkin. Itu ada khilaf di kalangan mazhab Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Maliki, Hanbali. Yang ni kata kena kunut, yang ni kata tak payah, yang ni kata kena bismillah, yang tak payah. Semuanya nak menerangkan bagaimana solat yang sebenarnya yang Allah kehendaki, yang Nabi buat. Dan semua ada dalil. Tapi fiqh tak apa, fiqh tak ada masalah. Sebab kita punya perbuatan saja yang penting sembahyang. Yang khilaf tu pun dia punya topik-topik sendiri dia. Asal dia tak khilaf kan, sama-sama 2 rakaat, sama-sama ada qiyam rukuk sujud. Sikit-sikit dia beza. Sebab apa? Nak buktikan solat yang macam mana yang paling Allah kehendaki, yang paling mirip dengan yang Rasulullah buat. Itu zahir dia lah. Teman-teman tasawuf pula bahas keikhlasan, kekhusyukan dia itu macam mana ketika dia solat. Masing-masing semua terangkan dia punya bahagian. Ulama akidah, macam mana kita nak beriman sebenarnya yang Allah betul-betul nak kita beriman. Kita tak nak dalam akidah kita tersilap, walaupun kesilapan kecil saja menisbahkan sesuatu yang tak layak bagi Allah Ta'ala. Boleh ya? Nanti kita sambung insyaAllah. Cukup? Ya kan? Apa itu iman? Iman secara bahasa tasdik bil qalbi, membenarkan dalam hati. Beriman, percaya, meyakini, membenarkan dalam hati. Itu beriman secara bahasa. Kalau iman secara syar'i, dia beza sikit. Iman secara syar'i, secara syarak dia tak cukup dengan membenarkan dalam hati saja, dia kena mengungkapkan dengan lisan. Tasdiq bil qalbi, iqrar bil lisan, amal bil jawarih. Beramal dengan anggota badan 3. Itu iman secara syarak. Membenarkan dalam hati, mengungkapkan dengan lisan, lidah, syahadah, dan beramal dengan perbuatan dengan anggota sembahyang dosa zakat haji. Iman syarak. Kalau iman makna asal cukup dengan tasdik bil qalbi, membenarkan dalam hati saja, dan apa yang perlu diimani itu dibahas. Rukun iman yang 6 itulah. Kita kena benarkan dalam hati Allah, malaikat, kitab, rasul, kiamat, qadar. Itu secara ijmali, secara general. Lepas itu dibahas lagi, apa maksud beriman kepada Allah? Allah itu siapa? Tadi dia percaya kepada Allah, tapi dia salah sifat Allah. Dia kena tahu Allah yang mana yang perlu kita benarkan dalam hati. Malaikat yang macam mana, kitab yang macam mana, nabi-nabi yang macam mana, hari kiamat yang macam mana, dan qadar-qadar yang macam mana. Semua itu ada penjelasan basic je lah. Kalau nak jelas semua sekali, memang banyak panjang lah. Basic. Apa makna beriman kepada Allah? Allah itu siapa? Apa beriman kepada malaikat? Malaikat itu siapa? Apa beriman kepada kitab itu apa? Beriman kepada rasul-rasul itu siapa? Apa makna beriman kepada hari kiamat? Kiamat itu apa? Beriman kepada qadar-qadar. Dia akan jelaskan basic-basic je. Itu dia jelas cabang-cabang pembahasan dia. Sebab tak cukup orang beriman kepada Allah, tapi Allah dia kata ada anak, tak boleh, tak cukup. Dia kena ada Allah seperti mana yang diterangkan dalam Quran, yang betul-betul pasti patah. Dan dia ada khilaf-khilaf dia. Itu kita tak masuk. Takkan nak akidah Islam benda yang khilaf. Yang basic ada khilaf, tak boleh. Basic ada khilaf. Yang di langit tak di langit, tempat tak tempat, itu khilaf. Cuma adalah di sunnah pegang yang ni, selain di sunnah pegang yang ni. Tapi ada yang tak sampai tahap kapil lah. Tapi kita keluar dari sunnah. Nanti kita sambung lagi masa insyaAllah. Boleh ya? Ada lagi soalan? Cukup? Jadi setakat dulu apa yang baik daripada Allah Ta'ala.
Apa yang tak baik kelemahan saya lah, minta ampun kepada Allah, minta maaf kepada semua. Mudah-mudahan bagi taufik untuk kita faham amalkan sampaikan dan kita tangguhkan majlis itu dengan kafarah majlis. Subhanallah wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahil alamin. Dan sebelum itu boleh sempat lagi ya. Selamat Hari Raya Ma'azidatin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.